Okey, assalamualaikum kepada semua sahabat-sahabat TikTok saya. Saya ada terbaca satu komen ni. Best juga lah komen dia. So, saya nak cakap sikit lah kat dia. Takkanlah saya nak buat tatu satu badan kot. So, awak tahu kan tatu tu kan salah dalam Islam. So, awak fikirlah sebelum awak tulis tu, awak bacalah komen. Saya rasa banyak kot komen yang saya dapat kot. Ramai kot yang dah tanya sakit apa ni apa semua. Saya ni sakit kulit daripada lahir. Memang sejak lahir kulit saya macam ni. Bukan tatu ke apa ke tak, daripada lahir. So, better awak bacalah komen. And dia banyak lagi benda-benda yang awak boleh tengok tu. So, takpelah, bagi saya tak kisah pun. Yang penting awak puas hati awak apa nak komen. Okay, itu je lah nak cakap. Assalamualaikum. Ada kulit dia seakan-akan bersisir. Yes. Ya, betul. Ada yang siap cakap dia pakai tattoo, suruh dia buang tattoo tu. Tapi itu bukan tattoo sebenarnya. Itu memang dari dia lahir memang kulit dia macam tu. Tak percaya kita tanya sendiri dengan Mamat ni. Ya. Mamat, selamat pagi Mamat. Ya, selamat pagi Ram. Alamak. Saya boleh katakan seminggu sekali kan lalu dekat tempat kerja awak tu. Dekat Ampang kan? Kampang kan? Dekat Ampang je saya. Mat, kami sangat salut dengan awak tau. Awak punya perangai. Walaupun awak ada masalah kulit, penyakit kulit. Yeah. Tapi awak tetap positif walaupun ramai yang mempersoalkan situasi kulit awak. So, bila orang-orang mempersoalkan situasi kulit awak, apa perasaan awak, Mat? Perasaan saya, kalau pasal kulit tu, nak dikatakan bagi saya dah biasa perkara tu. Sebab, yalah, saya kena lalui daripada kecil, daripada lama saya sekolah sampai ke saya besar. So, perkara yang kalau orang nak komen buka-buka tu, agak saya dah terbiasa semua tu. Mat, kalau kita boleh tahu, Mat, ni sakit apa ni, Mat, yang awak hadapi ni? Saya sakit kulit. Nama sakit kulit ni, ichthyosis. Dia memang sejak lahir penyakit ni. Saya difahamkan bukan sahaja awak yang ada sakit kulit ni, tapi ada badi awak juga, Ya, betul. Ada badi saya yang lain juga. Tapi dekat video awak tu, ada juga yang komen-komen nakal lah. Yang cakap ini mungkin terkena sumpahan. Apa komen awak? Ya, yes, betul. Komen saya tu kira ada yang kira komen macam tu kira saya macam perbetulkan balik lah. Macam saya waktu saya live, kalau macam live tu agak ramai juga lah. Macam-macam lah orang kata kat situ lah kita kena puas ending. Kita dengan down apa semua. Itu perkara orang kata bila dah menemis lalu kita adab. Jadi akan jadi perkara biasa bagi kita. Apa yang membuatkan, apa yang menjadikan sumber kekuatan awak bila awak dapat komen-komen negatif macam ni? Kiranya orang kata apa, saya pun kekuatan daripada keluarga saya juga. Dan saya pun fikir ending saya pun ada cita-cita macam orang lain juga. Ending kita pun ada rasa nak, orang kata apa, nak berjaya seperti orang lain di luar sana. Walaupun saya belajar tak tinggi apa semua, keyakinan saya tu walaupun saya macam ni, saya nak buktikan kepada orang yang selalu menghinakan saya, merendahkan saya, itu yang akan membuatkan saya lebih kuat untuk orang kata apa, kita nak rasa lagi apa yang kita tak dapat, and then kita akan teruskan orang kata apa, walaupun macam-macam orang gini, macam-macam orang cakap. Semangat ini yang kita nak, Mamat. Dia jangan menilai orang tu daripada penampilan dia sahaja. Yeah. Betul. Tengok hati budi dia. Tapi dia ni memang kuat, geng. Ada lagi, geng. Sebab kulit Mat ni sebenarnya tak boleh expose dia matahari. So, Mat, bila awak keluar siang hari, macam mana tu? Kalau macam keluar tengah panas tu, boleh. Tapi tak boleh terlalu lama bedah kat tengah panas. Kira saya bila pergi tengah panas, saya sedap, saya akan cari paik air ke, cari tanah ke, apa-apa itu. Itulah dia, Mat. Jaga diri baik-baik, Mat. Kita doakan semoga Mamat sentiasa tabah menghadapi hujan ini. Yes. Awak di antara insan-insan yang terpilih. Sebab manusia ni diuji, kan? Betul. Bila Tuhan sayang dekat kita. Betul. Okay? Yeah. Tapi awak adalah seorang idola, Mat. Seorang idola. Teruskan kekuatan itu. Ya, insyaAllah. Okey, Mat. Puasa penuh tak, Mat? Alhamdulillah. Mak saya cakap kalau puasa penuh boleh raya.